tunjuk macam mana cara nak pasang wallpaper. Okay. Cara pegang, cara pasang, dan macam mana cara nak lekatkan dengan cara yang lebih baik. Okay. So wallpaper ni sekali dekat DIY ya. So belakang ni memang ada juga cara-cara dia macam mana, tapi tak faham bahasa, tak faham dia punya bahasa. Ada Sepanyol, apa semua tak faham. So senang je, kita buka dulu. So kita buka ni, kita baca dulu tengok macam mana. Ya, sebelum tu buat dulu guys, bagi samalah semua. So senang untuk bila kita lekat, so kita tahu benda tu akan jadi cantik lah, rata semua. So kita akan buka sikit dulu, jangan buka semua. Saya akan buka sikit macam ni. Saya bukakan sedikit macam ni je. Bukakan sedikit punya kertas di belakang stiker tu, kita bukakan sikit dan letak bagi dia nampak sama lah. Okay. Lepas tu bagi lekatkan sikit dulu, so kita tengok hias, tengok bawah sama tak. Dan dia dah confirm bawah nampak sama. So, macam tadi, habis squeezing tadi, kita tolakkan dia sedikit demi sedikit. Kita bagi dia rata, sedikit demi sedikit. Bagi dia melekat secara rata, ke bawah. Kalau squeezing pun ada cara juga, cuma ikut selesaan masing-masing. Ada orang nak tolak ke atas, orang tolak tepi. Jadi bagi saya selesa tolak ke bawah lah, senang. Dia dah tolak ke bawah, belakang ni nampak tak ada lebih. So ada lebih sikit sini, kita tarik. Bagi pegang, tolak bawah, tolak ini, tolak. Okay. Kita boleh tengok lagi macam mana dia. Tolak, ambil sikit-sikit dia. Okay. Lagi tolak lagi, lagi. Ini senang dia, senang kalau tahu susah mana pun. Sebab wallpaper ni dia tak macam stiker yang biasa. Sebab dia biasa tu memang bubble, susah nak hilang. Tapi yang ni senang dia. Kita teruskan lagi. Perhatikan. Sedikit demi sedikit. Teruskan lagi. Buka sikit-sikit. Masuk lagi sampai habis. Slow. Dia tak boleh nak buka semua, sebab kalau buka semua nanti susah nak adjust. So
kita tahu punya mana yang kita dah ratakan atau belum. Contoh kalau kita tarik banyak, kita tak tahu mana satu yang kita dah ratakan. So macam ni keras sikit, terus sama sini, so nampak sini dah. So di sebelah dia. Jadi lagi. Terus begitulah caranya. Tak payah potong dulu, sebab kalau potong dulu nanti takut apa tu, dia dah sampai bawah, tengok bawah ni tak sampai ke atas, kita lebih ke, so susah. Dia kita lebih tak boleh, so nanti kita kurang, susah sebab kita dah potong ni. So terus lagi nak lagi tanpa bawah. Itu sesuai di belakang. Sampai bawah ni senang je, ambil pisau dan potong je, potong. Okey, je potong. Kalau potong bawah tu, tak kena boleh. Siap. Kita situ. Semudah itu je. Jadi siap untuk satu layer lah. So proses untuk yang seterusnya sama juga macam tu. Okey, so boleh nampak tak kat sini macam ada garis-garis yang mana macam nak hilangkan dia. Buka balik lah, tapi buka jangan banyak sangat. Buka mana yang ni lah, tempat yang ada gelembung tu, buka slow lah. Macam ni saya buka dah koyak sikit. Saya buka slow, tekan balik. Buka slow, tekan balik. Masukkan sikit-sikit. Itu cara macam mana nak hilangkan gelembung-gelembung tadi. Tolak sikit-sikit juga. Sedikit. Kalau dia lebih rata lah. Nampak tak? Dia lebih rata permukaan lah. Kita boleh nampak kat sini dia lebih rata lah. Kat sini cuma ada juga ni, tolak dan hilang. So itulah cara macam mana nak settlekan yang tak rata tu. Buka slow dan tolak balik ke atas secara slow gitu untuk hilangkan gelembung-gelembung tadi. Okey,
Okay, so untuk nampak lebih cantik, kita tampal dia punya border ni lah, border stiker. Border stiker ni pun dekat kedai DIY juga. So kita akan tampal dekat atas ni lah. Cara tampal dia senang je, ambil ini setengah dan ini setengah, tampal dia macam tu. So akan nampak lagi kemas lah dia punya finishing. So border ni tampal bila dah siap semua, tampal wallpaper dan baru tampal border ni. Okey, ini adalah antara hasil yang dah siap border semua. So macam ni lah, border ni senang dia tampal, tarik dia panjang. Okey, ratakan dengan studi yang macam biasa. So ini tampal dia, yang bawah ni setengah, di atas ni finishing lah. So dia akan finishing dia akan nampak lebih kemas lah. So border ni terpulang lah, dia ada macam-macam design juga. So terpulang lah, tak terpulang macam ni. So itu saja untuk hari ini. Harap video ni bermanfaat pada yang mungkin nak dekor rumah sendiri. So boleh cuba. Semoga bermanfaat pada semua. Assalamualaikum. Bye-bye.